Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera. Terima kasih kepada anda semua yang terus setia bersama-sama dengan channel YouTube Bedah Gusti, sebuah channel yang macam biasa akan membedah pelbagai kisah kontroversi di dalam dunia Gusti, juga bintang-bintang Gusti kegemaran dan kegeraman anda. Baik, tanpa melengahkan masa lagi, minggu ini kita akan bercerita, kita akan membedah, kita akan menelusuri semula sejarah sebuah gagasan yang pernah menggegarkan industri Gusti profesional, khususnya di WWE, yang dipelopori oleh seorang bintang legenda. Siapa lagi kalau bukan The Undertaker, tentunya Kementerian Kegelapan, Ministry of Darkness. Jom bersama-sama dengan saya kita membedah kisah Ministry of Darkness. Baik, ketika Pakatan NWO bermaharajalela di World Championship Wrestling WCW pada pertengahan tahun 1996, maka WWE juga tak ketinggalan memperkenalkan banyak pakatan dan kumpulan di WWE tidak lama selepas itu. The Nation of Domination, Heart Foundation, D-Generation X dan beberapa lagi kumpulan yang berjaya dibentuk bagi memberikan kehangatan kempen Attitude Era. Tidak terkecuali satu pakatan yang dipimpin oleh Abang Long WWE, Undertaker, iaitu Kementerian Kegelapan atau Ministry of Darkness, bagi memberikan saingan sengit pada NWO di WCW. Jika diimbau semula perjalanan gagasan gelap Ministry of Darkness ini, ia hanya mengambil tempat dengan ditampilkan hanya kira-kira 8 bulan saja di WWE pada tahun 1998 sehingga 1999. Namun gagasan ini terbentuk sedikit demi sedikit dan telah bermula lebih awal, iaitu setahun sebelum itu, di mana Undertaker pada ketika ini telah memberi amaran bahawa pakatan The Ministry ini akan tiba tak lama lagi, selajur menghuru-harakan WWE yang ketika itu memang telah kucar-kacir dengan persengketaan yang tak berkesudahan antara Vince McMahon dan Stone Cold Steve Austin. Undertaker dilihat telah menjenamakan karakter atau memberi nafas baharu kepada karakternya pada waktu ini. Daripada seorang yang memakai sarung tangan dan stokin panjang berwarna ungu, beliau berubah dengan memakai jubah serba hitam, siap package sekali berkepak setiap kali muncul di gelanggang. Gaya berlawannya juga telah berubah dan tidak lagi seperti mayat hidup yang mana setiap kali dipukul langsung tak berbunyi ataupun mengaduh kesakitan. Aduh, nampak macam manusia normal lah waktu ini. Namun sebenarnya karakter Undertaker yang ini tampak lebih seram kerana beliau dah mula melancarkan beberapa siri promo yang seakan ingin membangkitkan unsur-unsur kesetanan dan kejahatan melalui satu kultus yang ingin dibinanya. Tujuannya hanya satu, ingin mengambil alih tampuk pemerintahan di World Wrestling Federation daripada Vince McMahon, seakan sama yang sedang dilakukan oleh pakatan NWO di WCW pada waktu tersebut. Sebelum kita menelusuri bagaimana terbinanya pakatan Ministry of Darkness ini, kita imbau semula sejarah di antara Undertaker dan pengurusnya Paul Bearer yang telah terjalin sejak awal kemunculan Undertaker di WWE pada tahun 1990. Daripada mereka sama-sama dalam geng jahat sehinggalah Undertaker menjadi karakter pujaan peminat bermula pada tahun 1992. Namun hubungan mereka terhenti ketika mana Paul Bearer bertindak dengan berpaling tadah kepada Mankind ketika perlawanan Boiler Room Brawl di acara SummerSlam 1996. Buat pertama kalinya, Undertaker terpaksa bergerak sendirian tanpa kehadiran Paul Bearer di sisinya. Selepas tidak lagi bersekutu dengan Mankind, Paul Bearer terus menjadi jahat setahun selepas itu apabila membawa adik tiri Undertaker, Kane, ke WWE, lantas menjadi pengurus kepada Jentera Merah Perkasa itu selama beberapa bulan pasca acara Bad Blood 1997 itu. Pada 18 Oktober 1998, maka bermulalah episod Ministry of Darkness apabila tanpa disangka-sangka Paul Bearer telah mengkhianati Kane di acara Judgment Day dan kembali bersekutu dengan The Phenom. Terjalinnya kembali hubungan antara Undertaker dan pakcik Paul Bearer ini sekaligus menjadikan Undertaker bertukar watak menjadi geng jahat utama buat pertama kalinya sejak tahun 1992. Setelah kembali buang yang keruh, ambil yang jernih dengan Paul Bearer, malam esoknya di acara Raw is War,
Undertaker mula memberikan sepatah dua kata dengan mendakwa akan muncul wabak kejahatan yang akan menjangkiti serta bakal membarah landscape WWE tidak lama lagi. Beliau kemudian mula menyebut tentang satu gagasan, bukan gagasan satu Malaysia apatah lagi keluarga Malaysia. Gagasan yang dimaksudkan adalah Kementerian Kegelapan atau Ministry of Darkness yang bakal dipimpin oleh dirinya sendiri. Ahli awal gagasan Ministry of Darkness mula kelihatan apabila pada awal November 1998, Bradshaw dan Farouk telah dipasangkan sebagai sebuah pasukan beregu baharu. Jika sebelum itu Bradshaw terkenal sebagai seorang cowboy samsing bernama Justin Hawk Bradshaw dan sempat berpasangan dengan Barry Windham dalam pasukan New Blackjack. Farouk pula sinonim dengan Pakatan Nation of Domination yang akhirnya terbuang. Maka kedua mereka ini disatukan lantas membentuk sebuah pasukan beregu powerhouse yang digelar sebagai The Acolytes. Semasa awal-awal debut pasukan ini, mereka pada ketika itu telah diuruskan oleh Don The Jackal Callis ala bos Impact Wrestling dan pengurus menjengkelkan Kenny Omega di AEW tu. Menurut perancangan asalnya, Callis sepatutnya akan memainkan peranan besar dalam pembentukan Ministry of Darkness, namun sayang sekali beliau telah dilepaskan WWE pada penghujung tahun 1998 tersebut. Setelah membuat penampilan ringkas di beberapa acara Sunday Night Heat, akhirnya Acolytes membuat kemunculan sulung di acara Raw pada 30 November 1998 dengan membelasah Tiger Ali Singh dan Babu pasca perlawanan dengan Val Venis. Undertaker terus menampilkan sisi gelapnya selepas itu apabila pada 7 Disember 1998 di acara Raw, Stone Cold Steve Austin yang merupakan wira rakyat jelata di WWE waktu itu telah disalib pada logo syaitan Undertaker dan terapung di udara. Namun babak ini telah mengundang kemarahan dan kontroversi kepada WWE kerana memaparkan babak yang sensitif sebegini di kaca TV. Bagi nak mengelak salah faham, WWE mendakwa yang Austin tak disalib pun sebenarnya. Sebaliknya hanya diikat sahaja pada logo besar Undertaker tersebut. Jadi ia tidak memberikan kesan sangat kepada WWE waktu itu kerana biasalah zaman Attitude Era kan, expect the unexpected. Berbeza dengan babak Sandman kena salib di acara ECW pada 26 Oktober 1996 yang tu memang nampak ketara sangat sampai Kurt Angle yang nyaris nak join ECW waktu itu pun belah kerana sangat marah dengan babak yang begitu menyinggung perasaan serta sensitiviti agama itu. Selepas nyaris dijadikan korban oleh Undertaker di acara Raw, Austin kemudian berjaya menumpaskan Undertaker di acara In Your House Rock Bottom dalam perlawanan tanam hidup-hidup dengan dibantu oleh Kane yang dah masuk geng baik waktu itu. Rattlesnake berjaya menyembadikan Undertaker untuk seketika. Hakikat sebenarnya waktu itu, Undertaker terpaksa direhatkan seketika kerana mengalami kecederaan dan WWE ingin beliau hilang sekejap agar karakter Undertaker itu dapat di-upgrade sedikit untuk kemunculannya akan datang. Di situlah bakal bermulanya era Lord of Darkness. The Acolytes gandingan Farouk dan Bradshaw mula menjalankan kerja-kerja iblis Undertaker apabila bertindak menculik seorang bintang muda bernama Dennis Knight pada 28 Disember 1998. Dennis sebelum itu dikenali sebagai Phineas I. Godwin, Pig dalam pasukan beregu The Godwins bersama abangnya Henry O. Godwin. Kemudian berubah karakter sekejap menjadi Koprat dalam pasukan beregu yang dikenali sebagai Southern Justice. Malam 28 Disember itu, Dennis telah diculik dan diseksa oleh Undertaker dalam percubaan untuk membrainwash dan mengubah karakter Dennis agar menjadi lebih gelap. Akhirnya Dennis Knight berjaya diubah dan bertukar menjadi Midian, seterusnya menjadi ahli terkini Ministry of Darkness. Undertaker waktu ini sengaja mempertontonkan proses merekrut ahli-ahli baharu kumpulan gelapnya ini bagi nak memperlihatkan usahanya untuk merampas tampuk pemerintahan WWE daripada Vince McMahon. Dah ada Acolytes dan Midian, kali ini seorang gergasi pula diseret masuk ke angkasa setan Ministry of Darkness. Mabel yang merupakan bekas musuh ketat Undertaker pada tahun 1995 dan juga merupakan individu yang bertanggungjawab mematahkan tulang orbital di mata Undertaker sehingga menyebabkan Taker terpaksa bergusti dengan memakai topeng selama beberapa bulan menjadi sasaran seterusnya. Ketika perlawanan Royal Rumble 1999 berlangsung, Mabel telah ditarik oleh anggota Ministry of Darkness ke lembah kegelapan lantas menjalani proses jampi serapah. Natijahnya Mabel di acara Raw keesokan malamnya telah bertukar menjadi Viscera dengan memakai serba hitam macam baju hujan dan kantar lekap di matanya yang menyeramkan.
bersama dengan Mideon, Viscera juga menjadi orang suruhan bertaraf mid-kader kepada Undertaker dan dengan senang hati menurut segala perintah yang diberikan pemimpin mereka itu. Dah ada orang-orang lama, nak juga ada budak-budak muda bagi nak mengimbangi Pakatan Ministry of Darkness ini. Jadi Undertaker and Co telah menyasarkan trio gotik The Brood yang dianggotai Gangrel, Edge dan Christian. Ketika acara Raw pada 1 Februari 1999, ketiga-tiga mereka sanggup menerima hukuman berbentuk penyiksaan bagi melayakkan mereka berada dalam pakatan gelap Undertaker ini. Namun, ketiga mereka tak bertahan lama dalam kumpulan ini apabila bertindak mengangkat kaki, seterusnya mewujudkan sengketa dengan ahli ministri seperti Mideon dan Viscera. Satu langkah yang tepat kerana Edge dan Christian waktu ini dah mula menyinar sebagai pasukan beregu hebat di WWE dan mungkin jika mereka terus berada dalam pakatan milik Undertaker ini, ia akan membantutkan proses push atau lonjakan terhadap karier mereka. Bermaharaja lelanya Undertaker di WWE waktu ini menyebabkan Encik Bos Vince McMahon mendapat simpati peminat dan mula bertukar watak menjadi baik. Ketika ini berlaku sesuatu yang agak keluar daripada batasan kayfabe atau sandiwara dunia gusti apabila dalam satu promo Vince McMahon telah merujuk Undertaker dengan nama sebenarnya Mark Calaway. Vince mendakwa yang Calaway macam dah terbawa-bawa karakter Undertaker ini sehingga sanggup melakukan pelbagai perkara yang membawa kerosakan termasuk ingin merampas WWE daripadanya. Undertaker mula bermain kasar dengan Vince apabila secara terang-terangan berkata yang beliau berminat dengan anak dara Vince iaitu Stephanie McMahon. Masa ini Stephanie belum pernah lagi membuat kemunculan rasmi di TV dan ramai yang terkejut kerana Vince akhirnya sanggup untuk mempertontonkan anak kesayangannya itu dalam jalan cerita WWE walaupun beliau sendiri pernah menolak idea untuk Stephanie terlibat dengan mana-mana babak di program WWE. Dan walaupun Stephanie yang ketika ini baru berusia 23 tahun dan masih anak dara sunti lagi, sebenarnya beliau ketika ini telah diberi peranan di belakang tabir sebagai pengurus operasi dalam penghantaran merchandise WWE kepada peminat. Kira macam incas WWE shop lah waktu tu. Tapi mungkin kerana nak bersaing dengan WCW dan Vince sedar yang anaknya ini ada nilai komersial, maka nama Stephanie pun dimasukkan ke jalan cerita WWE. Berbalik kepada cerita Undertaker tadi, di acara Raw pada 22 Februari 1999, Undertaker sekali lagi telah bertarung dengan Kane dalam perlawanan api Inferno match. Selepas berjaya menewaskan The Big Red Machine, Taker dengan nekat telah membakar anak patung beruang atau teddy bear milik Stephanie semasa kecil sebagai tanda amaran kepada Vince McMahon agar tunduk kepada segala perintahnya. Berduduk sampai meraung-raung Vince McMahon dibuatnya dan merayu agar Undertaker menghentikan semua kekejaman ini. Pada 15 Mac 1999, Undertaker terus bermain dengan emosi Vince McMahon apabila beliau telah mengarahkan ke semua anggota ministry untuk ke kediaman Vince dan mencari Stephanie. Dalam masa yang sama di acara Raw malam itu, Vince semakin hilang akal kerana terlalu bimbangkan keselamatan anak daranya. Jadi beliau telah meminta pertolongan daripada Kane agar menemaninya mendepani The Undertaker di tengah gelanggang. Sangat mengejutkan apabila Kane yang berada di tengah gelanggang itu membuka topengnya dan ternyata beliau adalah Undertaker. Semakin tak keruan Vince dibuatnya. Satu babak yang dimainkan dengan cukup sempurna dan berjaya meruntun hati para peminat yang menyaksikannya waktu itu. Ketika ini kita jangan lupa yang Vince McMahon sendiri sebenarnya ada geng sendiri yang menghimpunkan beberapa pengurusi hebat di bawah jenama The Corporation. Ada Ken Shamrock, Big Boss Man, Taz, Triple H, The Rock dan ramai lagi. Tujuan utama kumpulan ini pastinya bagi nak menjaga kepentingan Vince McMahon dan menangkis segala cubaan untuk memporak-perandakan WWE waktu itu. Jadi bagi nak mengekang kemarahan Undertaker yang terus bermaharaja lela, satu perlawanan telah diatur untuk Undertaker di acara WrestleMania 15. Tapi dalam ramai-ramai anggota corporation, Vince telah memilih penguat kuasa kumpulan ini iaitu jago veteran Big Boss Man. Seperti dijangka, dengan mudah saja Undertaker menewaskan dan melaukkan bintang legenda itu dalam perlawanan sangkar Hell in the Cell. Tapi setakat kalah macam tu je tak syok lah kan, mesti tambahkan lagi drama. Kerana Vince McMahon akan semakin goyang dengan kemarahan Ministry of Darkness. Sebaik sahaja perlawanan berakhir, anggota The Brood, Edge, Christian dan Gangrel turun ke bumbung sangkar Hell in the Cell dan mengulurkan tali kepada Undertaker. Leher Bossman telah dijerut dan terangkat ke udara bersama dengan sangkar yang dinaikkan
Satu babak yang sangat grafik sampai ada yang beranggapan bahawa Bossman benar-benar telah mati tergantung dalam perlawanan ini. Begitulah hebatnya penangan Attitude Era. Selagi boleh menimbulkan kontroversi, selagi itulah ia akan terus diberi kepada para penonton. Lambat laun, akhirnya Ministry of Darkness berjaya juga menjejak Stephanie McMahon dengan diculik pada 29 Mac 1999. Namun Stephanie tidak diapa-apakan dan sekadar ingin mempermainkan perasaan keluarga McMahon dan mempersendakan pasukan The Corporation. Ken Shamrock merupakan individu yang bertanggungjawab menemui Stephanie yang sedang disorokkan di bilik dandang atau boiler room dalam ketakutan. Itu pun setelah diberitahu geng Grill yang tewas kepada Shamrock pada malam itu. Nak pergi manalah Stephanie? Kalau kita ingat lagi dialog epic Undertaker kepada Stephanie dalam kereta dulu. Saya masih ingat lagi babak ini kerana waktu itu highlight acara ini ada disiarkan di acara WWF Superstars yang ditayangkan di TV3 waktu itu. Memang mengimbau kenangan sungguh lah. Sanggup tidur lambat semata-mata nak tunggu highlight je ni. Tapi ia tetap mengujakan dan menjadi topik perbincangan hangat di sekolah keesokan harinya. Oleh sebab Ken Shamrock cuba nak menjadi hero dengan menyelamatkan Stephanie daripada genggaman Ministry of Darkness, maka Undertaker telah bersemuka dengan lelaki paling bahaya di dunia itu di acara Backlash pada tanggal 25 April 1999. Lagi pula, Ken Shamrock menjadi pilihan Vince McMahon sebagai perantara kerana yakin Shamrock mampu menewaskan The Deadman dan mematahkan buku lalinya dengan menggunakan ankle lock itu. Namun Shamrock belum cukup ampuh untuk menumbangkan Undertaker. Shamrock tewas dan sebagai hukuman kerana sibuk sangat nak jadi hero, Undertaker telah mengarahkan agar kuncu-kuncunya menculik adik perempuan Ken Shamrock iaitu Ryan Shamrock. Adik kefeb bukan adik sebenar. Pada 26 April 1999, Stephanie sekali lagi menjadi mangsa kerakusan Undertaker apabila diculik dan kali ini terlibat pula dalam upacara mistik yang lebih radikal. Steph telah diikat pada palang besi logo Undertaker dan nyaris-nyaris dijadikan isteri kepada dewa kegelapan Undertaker yang upacaranya dijalankan oleh Paul Bearer. Nasib baik, wira kegemaran rakyat jelata Stone Cold Steve Austin muncul menjadi penyelamat dan berjaya melepaskan Stephanie. Vince McMahon sanggup melupakan sengketanya dengan Austin sebelum itu dengan berterima kasih kepada Austin atas tindakannya menyelamatkan anak daranya itu, dan ia menjadikan sengketa di antara Austin dan Taker semakin melarat dengan beberapa lagi siri perlawanan tercetus di antara mereka selepas itu. Namun perjalanan cerita cengkaman Ministry of Darkness ini mula menampakkan trend penurunan apabila di episod pertama WWE SmackDown pada 29 April 1999, anak lelaki Vince iaitu Shane McMahon telah mengepalai satu lagi kumpulan serpihan The Corporation iaitu The Union yang dibarisi bekas anggota Corporation seperti Ken Shamrock dan Big Boss Man. Shane telah bersekongkol dengan The Undertaker sekaligus membentuk pakatan The Corporate Ministry. Secara tidak langsung, ia seakan merencatkan penguasaan Ministry of Darkness, hasil gabungan pakatan yang macam tak berapa kena tersebut. Dendam Stone Cold terhadap Undertaker diikat di logo Undertaker pada bulan Disember sebelum itu masih menebal. Insiden memalukan ini dapat ditebus semula apabila pada 17 Mei 1999, Undertaker pula menerima pembalasan apabila terikat di palang besi logonya sendiri. Ia bagi menghangatkan lagi kempen pertembungan Austin Taker di acara PPV seterusnya bagi merebut kejuaraan WWE di acara Over the Edge, di mana Shane McMahon melantik dirinya sendiri sebagai pengadil undangan, manakala Vince McMahon pula akan berperanan sebagai enforcer atau penguat kuasa di luar gelanggang. Di acara kemuncak Over the Edge pada 23 Mei 1999, Shane McMahon berjaya mencapai cita-cita jahatnya apabila berjaya membantu Undertaker menewaskan Austin sekaligus menobatkan Undertaker selaku juara WWE yang baru. Di sinilah Undertaker mula memberi bayangan tentang satu higher power yang selama ini menjadi dalang dan memberi pelbagai arahan kepada dirinya dan Ministry of Darkness, menyebabkan ramai yang tertanya-tanya siapakah individu tersebut. Adakah seseorang dari WCW atau satu watak baru yang bakal mengegarkan WWE selepas itu? Namun pujian wajar diberikan kepada Undertaker dan Austin kerana masih mampu mempamerkan perlawanan yang hebat di acara Over the Edge ini. Seperti mana yang kita sedia maklum, di awal acara ini telah berlaku satu insiden yang sangat menyayat hati di mana Owen Hart telah jatuh dari siling arena dan telah meragut nyawanya di acara ini. Ramai bintang WWE yang tawar hati untuk bergusti pada malam itu sebenarnya. Namun Austin dan Taker tetap menjalankan tanggungjawab mereka dengan sempurna
Walaupun hati masing-masing sedang gundah gulana terhadap apa yang berlaku kepada sahabat mereka, Owen Hart. Anda boleh ikuti cerita tentang insiden Owen Hart ini di pautan yang saya sertakan bersama di atas ini. Tanpa berselindung lagi, klimaks atau pengakhiran kepada pendedahan The Higher Power di sebalik Ministry of Darkness ini begitu mengecewakan banyak pihak dan sangat anti-klimaks lah kata orang kepada yang mengikuti storyline ini ketika itu. Pada 7 Jun 1999, lelaki misteri yang berselindung di sebalik jubah berhud yang menutupi muka itu rupanya adalah bos WWE sendiri, iaitu Vince McMahon, yang sebenarnya dari awal lagi telah berpakat dengan anaknya Shane dan Undertaker. Segala apa yang berlaku selama ini rupa-rupanya hanya untuk mengenakan Stone Cold Steve Austin, kerana dendam Vince terhadap abang botak ini tidak pernah padam. Malang sendiri, Vince sanggup mempertaruhkan anak perempuannya sendiri semata-mata ingin memuaskan nafsu amarahnya. Apa punya bapak lah. Sebagai maklumat tambahan, semasa storyline ini ditulis, sebenarnya terdapat beberapa calon lain yang telah disenarai pendekkan untuk menggalas peranan sebagai Higher Power ini. Antaranya seperti Jake the Snake Roberts dan The Jackal Don Callis tadi. Tapi akhirnya ia diberikan kepada Vince sendiri dan sekali lagi pemilik WWE itu bertukar watak menjadi jahat. Mungkin juga Vince dapat inspirasi daripada Eric Bischoff di WCW yang juga kononnya menjadi mangsa belasan NWO saban minggu, tapi akhirnya mendedahkan dirinya lah sebenarnya dalang terhadap semua yang berlaku selama ini. Perkembangan ini dibawa ke acara King of the Ring bulan berikutnya pada 27 Jun 1999, kerana pasangan anak beranak Vince dan Shane telah bergabung tenaga menentang Stone Cold Steve Austin dalam perlawanan bertangga bagi merebut hak ke atas WWE. Vince dan Shane menang dalam perlawanan ini hasil daripada taktik keji yang mereka telah rancang lebih awal. Manakala tidak, setiap kali Stone Cold hampir-hampir nak capai kontrak yang tergantung tu, tali yang terjuntai itu dipendekkan. Tapi apabila Vince dan Shane yang naik, tinggi pula dijatuhkan tali itu. Macam ada seseorang yang mengawalnya dari atas. Di acara Fully Loaded pada 27 Julai 1999 berikutnya, sekali lagi Austin dan Undertaker berentap bagi merebut kejuaraan WWE. Melazimi tradisi pada zaman Attitude Era ini, perlawanan sebegini biasanya disertai dengan stipulasi atau syarat tambahan bagi nak menambah rencah kehangatan sengketa yang sedang berlaku itu. Dalam kes perlawanan ini, bukan sahaja kejuaraan WWE menjadi taruhan, sebaliknya ia juga berlangsung dalam format First Blood. Siapa berdarah dulu, dia kalah. Satu lagi, jika Austin menang, maka Vince McMahon terpaksa meninggalkan WWE. Tapi jika Taker yang menjulang kejayaan, maka Austin tidak akan berpeluang untuk merebut kejuaraan WWE lagi sampailah bila-bila. Nasib baik, Austin dinobatkan sebagai pemenang malam itu dan Vince telah disingkirkan daripada siaran TV WWE. Malam berikutnya, pasca acara Fully Loaded di acara Raw, Undertaker dilihat sudah tidak lagi mengambil berat tentang Ministry of Darkness ini. Sebaliknya, beliau bersekutu pula dengan Big Show, seterusnya membentuk gabungan yang digelar sebagai Unholy Alliance. Terdapat juga penyertaan sekejap oleh media dan Viscera, namun mereka juga tidak menampakkan peranan yang mustahak kerana gugurnya jenama Ministry of Darkness tadi. Tak berapa lama kemudian, Undertaker hilang seketika dari WWE kerana terpaksa menjalani proses pemulihan daripada kecederaan sebelum kembali semula dengan watak baharu di American Badass di acara Judgment Day pada Mei 2000. Susulan pemergian pemimpin The Corporate Ministry itu, Shane McMahon pada 2 Ogos 1999 telah mengumumkan yang ahli-ahli The Corporate Ministry bebas untuk berbuat apa sahaja dan secara rasminya membubarkan pakatan ini. Fokus Shane selepas itu tertumpu kepada seorang bintang muda yang mempunyai pakej lengkap untuk menjadi seorang juara, iaitu Test, yang waktu itu dilihat cuba nak mengkenen-kenen adiknya Stephanie. Dan tak lama selepas itu, Stephanie pula bergandengan bersama Triple H membentuk rejim McMahon-Helmsley dan cerita tentang cengkaman Ministry of Darkness tenggelam begitu sahaja. Jadi itulah dia cerita perjalanan sebuah pakatan yang masih kekal diingati sehingga ke hari ini. Walaupun sekejap, ia tetap memberikan impak kepada WWE dan membuktikan Undertaker mampu menggalas apa jua peranan serta mempunyai kemahiran mic yang tidak kurang hebatnya. Walaupun sebelum itu terkenal sebagai bintang yang menyeramkan dan jarang berkata-kata. Lagu tema Ministry yang digunakan Undertaker waktu ini juga sangat best pada saya lah, dan menaikkan lagi aura gelap Undertaker dengan muzik yang lebih padu
sehingga saya yang ketika itu sempat membeli kaset WWE The Music Volume 4 yang turut memuatkan lagu ini sering berangan menjadi Undertaker sambil cuba-cubalah buat mata putih kan. Setiap kali memainkan kaset ini menggunakan mini kompo hi-fi di rumah. Sayang sekali Undertaker tak pernah lagi menggunakan lagu tema Ministry ini selepas itu, walaupun saya sering berharap agar beliau menggunakannya sesekali ketika acara istimewa seperti WrestleMania. Jadi itu dah cerita tentang perjalanan gagasan Ministry of Darkness yang boleh kita bedah dan kongsikan bersama pada kali ini. Terima kasih kepada anda semua yang menonton. Jangan lupa like, subscribe dan share. Jumpa lagi untuk edisi seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.